Assalamualaikum, selamat pagi. Apa khabar semua sahabat-sahabat saya kat luar sana? Saya doakan semua sihat ya. Alhamdulillah, minta maaf saya terlewat sedikit ya, sebab ada panggilan telefon yang saya perlu jawab ya. Terima kasih banyak-banyak yang setia menunggu saya. Saya Rohana Ismail daripada Shah Alam. Bersama saya sekancir Nescafe celoteh di pagi hari pukul 10 pagi. Okey, Alhamdulillah, terima kasih kepada semua sahabat saya yang baru saja join page saya, RI Rohana Ismail. Atau selamat datang kepada mereka yang dah join. Terima kasih banyak-banyak setia bersama saya. Dan yang dah unfollow saya, Alhamdulillah, sebelum ini you all dah bersama saya. Dan saya doakan yang terbaik untuk you all di masa depan. Okey? So, pagi ni saya punya topik sangat simple, sangat interesting. Dia merangkumi meliputi semua, ya. Asalkan you all ada anak lepasan SPM atau STPM. Okey? Tak kira lah usahawan ke tak usahawan. Okey? Topik ni general. Sharing ni yang saya nak share ni adalah pengalaman saya berada di dalam bidang dalam bidang penemuduga ya, menemuduga calon-calon SPM atau STPM yang nak menyambung pelajaran ke dalam negara, di dalam negara atau ke luar negara untuk dapatkan tajaan atau beasiswa. Okey? So kami, masa saya bekerja, syarikat kami mempunyai universiti yang dikatakan universiti, institusi pengajian tinggi swasta, bukan awam. Dan apa yang saya nak share ini adalah nak melalui proses temuduga ini sebelum dia kena ada sebelum dan semasa, ya. Tapi banyak persediaan yang saya nak share ni adalah sebelum. Sebab saya juga pernah melalui proses pergi temuduga untuk beasiswa. Satu semasa dapat tajaan pergi luar negara, pergi US untuk belajar, dan satu lagi adalah tajaan beasiswa penuh oleh syarikat, ya. Dua proses yang berbeza, ya. Ini untuk dalam negara pun saya dah pernah, luar negara pun saya dah pernah, ya. Luar negara itu dekat JPA. Dalam negara ni daripada syarikat local university pun sebenarnya untuk luar negara juga. Okey. So apa yang saya nak share kat sini tips ni pada anak-anak you all yang dah habis belajar. Tahu, saya faham sekarang ni memang tak adalah pelajar keluar negara, ya. Tak tahu sama dia dibekukan ke tidak, dia dalam keadaan pandemik sekarang tersusul pula. Tapi ini adalah sebenarnya persediaan ataupun knowledge just in case. Mana tahu tiba-tiba dapat tawaran keluar negara, we never know. Okay? Boleh je, sebenarnya boleh je apply. Minta lah nak pergi UK, belajar pergi US, boleh kan? Sebab universiti sana pun still buka. Cumanya mungkin proses nak pergi sana kena dapat dos ekstra, 2 dos. Jadi apa yang saya nak share kat benda yang kita nak kena ada. Saya ingat lagi saya merupakan penemuduga atau ahli panel tetap, ya, untuk pelajar-pelajar yang nak berhasrat sambung belajar dan nak dapatkan beasiswa tajaan, ya. Okey. Apa yang saya nak share kat sini, waktu saya selalunya memang saya kalau proses menduga tu memang saya akan datang awal. Jadi saya akan perhatikan ramai candidates yang datang tunggu dengan mak bapak, ada yang tunggu seorang, ada yang dengan keadaan muka yang sangat resah, yang sangat susah hati, yang sangat gementar, yang sangat macam tak tahu apa nak buat, tak tahu apa nak jawab, tak tahu apa. Unexpected, ya. Because you are in unknown environment, ya. Saya dapat rasakan, saya rasa sangat, ya Allah, kesiannya anak-anak aku ni. Waktu itu sebab saya tak tahu ni kita akan ada proses pemberian beasiswa. So, apa yang saya buat, saya datang awal, saya akan panggil semua. Saya minta lah kita punya jawatan
Secretariat, ya. Sebab ramai datang all over Malaysia, ya. Daripada pelbagai lapisan masyarakat, ya. So saya akan nasib lah rezeki sebenarnya, sebab ini bukan mandatory, ya, yang saya buat ni, tapi saya buat extra mile sebab saya dapat merasakan, saya rasa sedihnya, kesian, ya, sebab saya rasa saya terpanggil untuk bagi sedikit ketenangan kepada calon-calon tu, very, very young. Mereka tak ada experience langsung untuk berdepan dengan situasi yang sangat tense, ya. Jadi saya panggil semua, saya ucap selamat datang, saya perkenalkan diri saya. Tapi saya tak perkenalkan diri saya ini saya adalah panel, tak. Saya perkenal diri saya siapa, saya wakil syarikat, okey, saya ni nak bantu untuk ease, untuk buatkan all of you tenang, ya. Jadi sebab bila diorang datang, diorang tak tahu nak pakai pakaian apa. Ada yang tahu, saya tak nafikan. Ada yang tahu, parents yang tahu. Tapi kalau ada yang tahu juga tapi dia tidak berkemampuan, mereka go on dengan apa yang mereka ada, pakai apa yang mereka ada. Tapi apa yang saya dapat ajar ataupun bagi sedikit pedoman bantuan, saya cuma beritahu, saya coolkan emotion mereka. Saya berkata, okay, you don't have to worry. Saya kata, you have done your best. You have done your best tu maksudnya result SPM you sangat cantik, sangat bagus. Saya sangat bangga, sama ada you Melayu ke, you bukan Melayu. Saya sangat berbangga. Inilah saya kata, saya beritahu dengan dia, you all lah pemimpin, bakal pemimpin negara nanti. Apabila pemimpin-pemimpin sedia ada, melepaskan jawatan ataupun dah tak ada di dunia lagi, you all lah pemimpin. Lapisannya telah ada, dan jangan takut. Ada yang confident level sangat bagus, ada yang sangat takut, ya. Jadi saya beritahu, okay, don't worry. Betul, ini berjuang untuk dapat the best. Okay, you all semua yang terbaik, tapi kita mencari yang paling terbaik dalam yang terbaik. So jangan susah hati macam alamak aku dapat ke, aku layak, aku tak layak. Semua yang datang, saya kata semua yang datang ini sebab dah layak. Itu sebabnya kita panggil. Cuma di dalam ramai-ramai ni ada yang melebihi daripada kelayakan. So jangan, kita tak kata oh kelayakan yang tinggi ni dia kita treat lebih baik, tak. Semua kosong, kan? Bermula dari kosong. So saya beritahu, okey, apa yang saya beritahu, macam mana cara nak duduk, macam mana bila nak masuk bilik tu, apa nak buat, apa nak cakap, cara duduk macam mana. Jadi pakaian, sebab mereka dah datang kan, bila mereka dah datang, saya tak boleh nak kata you tak boleh masuk temu duga sebab pakaian macam ni, tak. You rambut, tak. Saya tak sentuh daripada segi fizikal, sebab mereka dah datang. What can they do different? Tak kan? Apa yang mereka boleh buat bezanya adalah dengan cara, apa yang saya kata, cara mereka menjawab soalan, cara mereka beri pendapat. Okey, kejap ya, kejap. Ada gangguan. Maaf, saya punya lighting agak sorry, lighting saya agak ada masalah sikit. Okey. So, saya tak komen langsung pasal pakaian, ya. Tapi appearance, sebab mereka dah datang, yang kita tak boleh buat apa pun, kita tak boleh sentuh pun, akan lagi menyebabkan mereka rasa takut, alamak aku dah begini, tak. Saya hanya bagi tahu, okey, saya nak tengok macam mana menyusun. Saya kata okey, cari, buka folder, tunjuk saya folder. So masing-masing adalah buat folder, ada yang betul. Okey, saya cakap okey, saya ajar apa saja, susun sijil daripada apa, susun kan. Lepas tu sudah tu saya ajar macam mana bila masuk, apa nak buat, apa nak cakap. Okey, kemudian cara duduk. Okey, duduk tu macam mana nak duduk. Okey, bila dah duduk tu apa nak cakap. Lepas tu bila tak faham macam mana nak bertanya. Jadi alhamdulillah, saya punya pesan ya, bagi mereka orang Melayu, orang Islam, saya kata baca Fatihah, baca 3 qul, dan bacalah apa-apa ayat yang boleh, yang kita buat
ayat lazim. Dan minta pada Allah, ya Allah ya Tuhanku, permudahkan urusan aku untuk temu duga. Kalau itu yang terbaik, aku dapat. Kalau bukan yang terbaik untuk aku, ada peluang tempat lain. Itu yang saya ajar mereka dalam masa 15 minit sebelum sesi temu duga ya. Kemudian kemudian bagi mereka bukan Islam, saya beritahulah, you have your own God, to refer to, pray hard. Okay. Itulah pengalaman saya yang saya mampu untuk bagi tip waktu ketika itu di mana mereka dah ada, mereka dah datang ya. Jadi kita tak boleh pada saya tanggungjawab ibu bapa lah ya untuk menyediakan preparation sebelum temu duga. Tapi itu bukan menjadi satu kesalahan kalau mereka tak buat ya. Cumanya daripada sudut perspektif panel, ada yang itu juga memainkan peranan, bukan 100% ya, bukan 100%. Sebab kenapa kita buat begitu, untuk mendidik mereka to be disiplin, tahu apa nak buat, tahu sebenarnya hala tuju hidup. Jadi bila mereka tahu daripada awal, mereka bersedia awal. Itu experience saya. Apa yang saya nak share dekat sini, selama saya menjadi ahli panel temu duga untuk student keluar negara ataupun dalam negara, saya nak share. So, ibu-ibu, ayah-ayah kat depan sana tu, usaha muda, usaha ni yang dah, yang ada anak yang dah dapat SPM result, dah tak tahu apa nak buat. Mereka very excited nak pergi belajar. Kalau boleh nak pergi belajar keluar negara. Semua parents hendak. Tapi pokok pangkalnya adalah masalah keuangan. Ya? Saya faham. Ya? Sebab saya juga mengalami zaman itu, tapi syukur alhamdulillah saya ada anak yang seorang saya out of 6, 2 orang sekarang ni belajar di universiti swasta, 5 daripada 6 anak saya belajar di universiti swasta, institusi pengajian tinggi swasta ya. Seorang je, 4 dan 2 tu seorang di luar negara dan 2 tu di semuanya tidak berkesempatan untuk mendapat tajaan atau beasiswa. Tapi saya diberi kesempatan. Assalamualaikum, siapa yang datang? Terima kasih join. Alhamdulillah. Cepat tag kawan-kawan, bagi love, bagi like lah page saya. Follow page saya. So saya waktu ketika anak-anak saya nak belajar, kami diberi kesempatan oleh Allah, rezeki ya. Jadi saya tak dapat, minta tapi tak dapat. Mungkin Allah kata bukan rezeki saya, bukan rezeki anak-anak, dan saya bersyukur mungkin Allah bukan untuk saya, sebab yang place yang ada tu bukan untuk orang lain yang sangat memerlukan, yang tidak berkemampuan. Alhamdulillah. So saya nak share. Cepat. Ada apa-apa nak tanya, boleh text, boleh share, boleh like, boleh follow. Jangan lupa follow, jangan lupa like page saya. Interesting tau. Alright. So apa yang saya nak share kat sini, tips berdasarkan pengalaman saya yang saya boleh kongsi agar anak-anak you all yang dekat luar sana, atau you all yang dekat luar sana, prepare. Bukanlah prepare macam kita dapat keduri kahwin. Preparation yang pertama, this is before, before temu duga. Katakanlah, sebab proses temu duga tu sama kat mana-mana, tekniknya sama, panelnya mungkin berbeza, tapi basically kita sebagai panel, kita sebenarnya nak melihat satu attitude ya. Walau bagus macam mana pun student, kalau attitude tu out, kita tak nak. Sebab attitude tu you carry you bawa pada diri you, yang you bawa ke mana-mana you pergi, dia tak boleh tinggal. It's within you. Jadi kita naklah attitude yang bagus, yang baik, yang bukanlah nak kata obedient, tapi yang
yang value kan apa, bila kita bagi beasiswa tu, apa tujuan kita bagi, kenapa kita bagi, apa yang dia kena buat, outcome dia kan, result dia macam mana yang kita nak. Jadi itu sebenarnya salah satu yang kita nak tengok adalah attitude. Lepas tu kita pencapaian dia, sebab everybody semua at par or beyond, ya. Katakanlah 9A, memang ada yang dapat 11A, ada yang berbelas-belas A. Saya pun tak faham macam mana dia orang belajar. Memang sangat tak faham. Tapi saya sangat-sangat kagum sebab saya bukanlah pandai macam diorang. Okay. So, itu yang pertama. Kita akan tengok attitude. Lepas tu kita tengok macam mana dia punya core curriculum. Kalau kita nak hantar student ke luar negara, dia kena ada jati diri yang sangat strong, sebab berada tu seorang, mak bapak tak ada. Dekat Malaysia ni kuranglah sikit sebab mak bapak masih boleh buat calling-calling, boleh pergi jumpa-jumpa. Tapi kalau lu kat luar negara tak ada. They are alone. You are on your own. Saya, apa yang saya cakap ini, pengalaman saya menghantar anak saya. Saya hantar sendiri sebab anak saya tak dapat memenuhi tajaan FAMA lah, father mother. So saya hantar anak saya belajar di UK. So saya pergi waktu masa registration. Bayangkan, dan tak ramai lah sebab Malaysian tak ramai. Malaysia masa tu saya rasa ramai daripada Mara kot. Mara yang hantar lah. Bila Mara hantar, dia hantar in a group, ya. Saya sebab kita sendiri, saya hantar lah, saya pilih suami saya. You bayangkan ya, kalau you anak macam saya, anak perempuan yang tak pernah dilepaskan semasa di Malaysia, yang ke mana-mana pun bapak dia akan hantar. Pergi library bapak dia sanggup hantar, boleh sebab dia kerja sendiri kan. Balik tunggu, pergi berhantar, balik berjemput, semua anak-anak saya. Kami tak lepas. Jadi kan, bayangkan nak pergi shopping, saya hantar, tunggu. That's how saya manage saya punya anak-anak. Jadi bila sampai sana, bayangkan anak kita perempuan, tapi saya bersyukur, itu sebab yang saya nak share ni. Saya bersyukur waktu dia di sekolah menengah, dia aktif dengan core curriculum apa tau. Dia masuk silat, dia masuk judo, dia masuk taekwondo. Dia perempuan tau. Tapi dia ada bina diri, okay? Jati ketahanan diri yang dia ada. Dan itu sebenarnya pada saya memang sangat berguna bila kita berada di luar negara. Sebab kita mempunyai jati diri yang sangat kuat. Fighting spirit, okay. So, apa yang saya nak share? Yang pertama, okay, tulis. Ambil buku, ambil kertas, ambil pen atau pensel. Tulis. Okay, tips yang pertama, sebelum nak menghadiri temuduga, yang pertama, tolonglah anak-anak adik-adikku. Yang pertama, tolong susun dulu sijil-sijil you all dalam proper folder. Jangan pakai folder plastik yang zas masuk sekali tu, berterabur. Ataupun paper, ada yang datang temuduga masuk dalam paper, masuk dekat dalam beg plastik yang balik pasar. Kau ada. Jadi kami nak buat macam mana kan? That's how they have been given the information kan. Jadi saya tak nak. Jangan, sebab sekarang dah macam-macam, you all boleh tengok dekat dalam YouTube macam-macam cara, teknik. Tapi apa yang saya nak cakap ni adalah pengalaman saya sendiri sebagai panel temuduga. Okay, temuduga untuk student yang belajar. Tiap-tiap tahun ya, kita akan ada proses temuduga mencari calon yang paling sesuai di dalam yang sesuai. Yang datang tu ratusan, bayangkan ratusan calon. Muak tak muak? And it takes a long time, So, first, catat okay, catatkan. Yang pertama, you all yang adik-adik ni lah, anak-anak, ambil semua sijil. Sebabnya sijil berguna, bukan sijil beranak bukan sijil berhenti sekolah. Sijil apa penglibatan anak-anak, adik-adik yang semasa dekat sekolah.
dekat sekolah menengah. Sekolah rendah tak payah. Kita tak perlu sekolah rendah. Kita nak sekolah menengah daripada tingkatan 1 sampai tingkatan 5. Simpan. Lepas tu susunlah. Susun keputusan peperiksaan. Ada SPM result. Kadang-kadang SPM result tak dapat lagi kan, tak dapat keluar, tapi dia ada salinan kan. Susun yang itu dulu, yang muka depan. Adalah gambar, kenalah ada gambar. Jadi bila panel ambil, panel putih, oh dia ni. Tengok gambar. Wah, result dia. Nampak tak? Kita sebagai calon, kita kena pastikan kita impress, bagi persepsi yang sangat cantik kepada panel. Dapat tak dapat belakang kira, itu bukan kerja kita, okay? Bukan kerja you all anak-anak, tapi itu kerja Allah. Sebab rezeki itu daripada Allah, bukan kita punya. Kita kena usaha dan ikhtiar. Yang pertama, okay? Pertama, susun sijil tu cantik-cantik. Kalau patut di-laminate, laminate lah. It's okay spend sikit duit, tapi dia cantik. Sebab kita akan tengok, sebab daripada situlah kita akan menilai. Saya akan menilai every single particular things. Ya, itu yang pertama. Belilah, mintalah dengan mak, belilah folder yang cantik sikit. Taruhlah gambar. Tapi janganlah gambar yang selfie. Gambar yang proper, gambar yang kemas. Gambar sebab awak akan bakal menjadi usahawan terkenal ke, menjadi somebody yang people respect. Jadi kita kena didik untuk jadi official, okay? Okay, lepas tu dah susun, okay, dah susun semua, dah cantik. Itu bab sijil. Bab diri pula, bab diri yang perempuan. Okay, saya pergi yang perempuan dulu. Bila nak pergi temu duga, maximum color untuk tudung atau baju 3 maksimum. This is corporate. Belajar. Sebab saya kena ajar, sebab akhirnya nanti daripada student akan memasuki zaman pekerjaan. Alam pekerjaan sama. So, jangan pakai merah, kuning, hijau, merah, hijau sampai macam pokok Christmas. No. Kalau tak ada sangat, saya tak suruh cari baju yang mahal-mahal, yang tergantung dalam butik. Tidak. It's okay. Baju dekat pasar malam. It's okay. Tapi tertib, bersih. Maknanya baju tu is okay, baju terlusuk. Tak apa. Kalau susah sangat, carilah tudung. Jangan pakai tudung putih. Tudung putih tu nampak sangat tidak berapa proper. Kalau susah sangat, cakap tak ada duit, is okay. Pakai tudung hitam. Baju kosong, katakanlah tak ada langsung ni. Hanya ada baju sekolah, okay? Ada baju sekolah warna putih. Is okay. Pakailah kain warna lain. Sebab baju kurung kan, pakai maxi ke. Tapi kalau boleh, is okay kosong, ataupun maksimum 3 color. Okay, yang perempuan jangan banyak-banyak color. Itu yang pertama. Yang kedua, tudung pun sama. Jangan yang meralip jadi kita pun jadi pening nak tengok. Sebenarnya nak tengok tudung ke nak tengok calon. Okay, tu bab tudung, bab baju. Okay, kemudian kalau ada yang pandai makeup, ada yang pandai makeup, pandai. It's okay. You look nice. You pun rasa macam confident kan? Proper lah, cantik. Okay. Lepas tu, saya ni very particular. Saya bila orang datang temu duga tu, saya tengok daripada hujung kaki sampai hujung rambut. Sebab saya ni very particular person and observant. Kemudian pastikan gigi cantik. Kuku cantik, bersih. Janganlah yang ada hitam liat itu. Cuci. Macam mana nak cuci kuku tu? Ambillah air suam, taruh garam, rendam sekejap, lepas tu potong, nanti jadi cantik. Okay? Right. Dah habis ya? Kasut tak kisahlah. Kalau you rasa nak pakai kasut tinggi, pakailah tubik tinggi. Kalau nak, tapi jangan pakai selipar. Jangan pakai selipar Jepun. It's okay for you to wear sandals. Sebab saya tak cakap bila you nak datang temu duga, you kena pakai yang seksi maxi, yang canggih-canggih, yang handbag. Tak payah berhandbag. Sebab you nak belajar.
nak beasiswa, bukan nak masuk kerja. Tak payah nak tak payah. Okay, simple but nice. Okay, so bawa je folder tu cukup. Itu yang pertama. Itu yang pertama tadi. Yang kedua dan yang ketiga, bila dah siap semua, kena tahulah sikit. Katakanlah nak pergi mohon beasiswa syarikat A, tahulah sedikit syarikat A tu apa. Lepas tu itu tahu sikit-sikit je, bukanlah kita nak tanya suruh hafal, tak. Sebab you nak dapatkan tajaan daripada syarikat A ni, you kena tahulah syarikat tu syarikat apa. Sebab kalau you tak tahu, macam mana you nak enjoy? Macam mana orang kata, dalam kau nak duit aku tapi kau tak tahu pasal aku, contohnya. Okay? So ambil berat sedikit, baca dekat dalam bila cari je, katalah Petronas atau Tenaga Nasional Berat, macam-macam ada tulis tu. Sedikit. Jadi kita lepas tu isu semasa. Kita akan tanya apa isu semasa. Kenapa kita akan tanya isu semasa? Sebab bila nanti you dah habis belajar, you akan berada di luar kotak tu. Jadi fikiran kita kena terbuka luas. Belajar untuk memahami apa yang berlaku di dunia sekarang. Okey, itu isu. Okey, bila dah tahu sikit bab isu semasa, tahu sikit bab syarikat tu, okey. Kemudian you dah tahu dah apa you nak ambil. You dah get ready dah, sebab kita akan tanya you nak ambil course apa. Contohnya, saya nak ambil mechanical engineering. Okey, kenapa nak ambil mechanical engineering? Okey. So sekurang-kurangnya you tahulah. Sebab kalau you datang you tak tahu apa you nak ambil, susahlah kita. Sebab decision nak tahu apa yang you nak ambil adalah you. Decision kita untuk bagi tahu sama ada you layak atau tak layak untuk dapat beasiswa. It's very simple. Alright? Jadi pengalaman itu yang ketiga. Yang keempat, bila dah bersiap itu preparation sebelum. Dan datanglah awal sikit, jangan datang last minute. Kecuali you ada pada outstation, tiba-tiba kata kalau naik bas tu sangkut, ataupun kalau naik kereta, anything can happen. Immediately kena make sure sebelum datang tu, prepare tu kan. Bila you dapat panggilan tu kan, dia kata sekiranya surat panggilan kan, ditulis tu sekiranya ada masalah sila hubungi esok, ada phone number dia. If anything goes wrong, boleh call immediately. Jadi katakanlah waktu temuduga tu you punya turn pukul 10, tiba-tiba you tak dapat pukul 10, dia kata okay, call immediately, saya esok akan ada temuduga patutnya pukul 10 pagi, saya tak dapat, saya masih lagi ada berlaku, katakanlah bas ni rosak dan boleh tak minta ditangguhkan petang atau besok, depending. Boleh. Itu memang boleh. Sebab kita manusia. Sebab kita rancang Allah yang tentukan. Jadi kita akan beritahu lah. Katalah dia sakit, boleh kita akan alihkan masa. Sebab kita bukanlah kejam sangat, tidak. Okay. Alright. So dah bersedia. Okay. Itu sebelum. Dan next one, datanglah awal sekurang-kurangnya 15 minit sebelum temuduga, ataupun setengah jam. Kita ada tulis dekat dalam surat panggilan tu, berada sekian pukul berapa. Kenapa saya sarankan datang awal sedikit daripada waktu yang you sepatutnya. Kadang-kadang orang yang di depan kita tu tak dapat datang, jadi you akan dipanggil the next one. Okay, so be prepared. That is the reason kenapa saya kata datang awal. Selain daripada itu, you akan rasa tenang, betul tak? Bila datang awal tu, you dah get ready, dah tahu kat mana environment. Kadang-kadang orang tak tahu, kalau kata you daripada outstation, jarang datang Kuala Lumpur, kena pula datang ke KL, dari kat Bangi ke kat mana, jadi nak kena cari tempat tu. Jadi itu sebabnya kena datang awal. Saya sendiri pun, kalau di mana-mana, saya akan datang awal. Pastikan supaya at least setengah jam sebelum saya dah sampai. Sebab proses nak mencari tu bukan senang ya. Waste pun kadang-kadang ada juga kesilapan kan. Okey, datang awal supaya prepare. Kita prepare mentally dan spiritually. Maknanya physically kita dah ready, mentally kita dah ready, get ready. So calm down. Okey. Itu adalah preparation
semasa sebelum datang temuduga. Itu yang perempuan. Yang laki-laki pula, rambut, tolong. Janganlah yang pang sana, pang sini. Lepas tu rambut merah, hijau. Ya? Zaman sekarang kan, orang kata apa, grup apa pun siapa tak tahu. Okay. Proper. Okay, rambut tu biarlah diminyakkan. It's okay rambut macam ala Ami tu. It's okay. Tapi nampak kemas. Again, sama. Jaga kuku. Jaga penampilan. Pastikan janganlah pakai baju belang-belang ataupun baju leopard. Not proper untuk datang temuduga. Kalau tak ada sangat baju warna putih. Dia warna putih, warna krim, light blue, hitam. Itu adalah warna-warna tone yang disarankan untuk masuk temuduga. Tak kisahlah temuduga apa pun. Sebab bila first time masuk, kita melihat sangat tenang color-color, rona color tu. Okay? Dan seluar. Janganlah pakai jeans. Jangan datang temuduga pakai jeans. Pakai seluar slack. Okay? Saya tak suruh beli seluar slack yang mahal-mahal. Dekat pasar malam pun ada jual slack. Tapi biar kemas dan tali pinggang. Jangan tali pinggang yang ada rock and roll kat depan tu. Lepas tu ada gambar tak apa segala mak nenek tengkorak. No. Itu sebenarnya representing who you are. No. Saya nasihatkan jangan. Cari. Dekat pasar malam banyak. Or even kedai DIY pun ada. It's okay. Sebab kita tidak menilai jenama baju, jenama tidak. Kita menilai apa yang you ada di sini dan you as a person. Bukan yang menutupi you as a person. No. Okay. So, tapi biarlah janganlah yang kerumut-kerumut. Gosoklah. Gosok. Pakailah tie. Kalau tak pun, kalau ada batik, pakai batik. It's okay. Okay. Nah, jadi kasut biasalah. Jangan pakai capal. Kecuali kalau you ada masalah sakit kaki. It's okay. Boleh. Sebab kadang-kadang katalah you berbalut kan. It's okay. Tapi propernya pakailah stokin. Jangan pakai stokin sebelah kuning, sebelah merah. Kalau di luar negara boleh. Itu memang okay. Tapi di Malaysia masih lagi sangat pelik. Saya experience saya cakap. Ni share keluar tajuk sikit. Anak saya memang dah lama duduk di UK, balik, so dia pergi kerja. Bila dia beli kerja, dia pakai dia kerja swasta, so dia punya pakaian bukan formal sangat ya. So dia pakai seluar, so seluar tu menampakkan stokin. Dia boleh pakai stokin tu sebelah lain. Saya macam, hey you, kata it's okay mami, this is normal to us. Lantak engkau lah. Tapi saya nak buat macam mana kan? Dia kata, mami, this is normal. For us, there's nothing. Dia kata, okay, fine. Itu kan. Tapi orang dekat sini mungkin pelik lah kan. Tapi jangan buat. You all jangan buat tau. Saya sebab saya share, anak saya pergi kerja macam tu. You all jangan. Nak temuduga, pakai. Seeloknya pakailah stokin hitam. Atau stokin yang saya cakap tadi lah. Kelabu, hitam, biru. Kalau tak ada sangat, pakailah stokin sekolah. Kalau dah tak ada sangat kasut, pakai kasut sekolah. It's okay. Ingat ya. Penampilan tu kita bukan melihat kepada ni barang-barang ni. Kita melihat kebersihan, ketertiban, okey? Yang kesihatan ketertiban, attitude. Jadi dia punya cara apa persediaan dia sama macam tadi. Dah tulis ke belum ibu ayah atau adik-adik anak-anak saya ni? Tulis tau, jangan lupa. Saya ulang ya. Yang pertama, dah pakai tadi, saya dah cakap apa yang kena warna kena pakai. Yang perempuan jangan mengelap-ngelip daripada atas sampai ke bawah. Jangan pula pakai bunga, tudung bunga, baju bunga, semua berbunga. Tak. Kalau tak ada sangat, is okay. Saya keep on stressing je. Pakaian yang mahal bukan penentunya, tidak ya. Okay. So, jangan pakai yang mengelap-ngelip. Kemudian janganlah pakai lipstick yang sangat menakutkan. It's okay. It's okay makeup pada yang perempuan. Tapi biarlah makeup tu sangat subtle. Sedap mata memandang, redup mata memandang. Ya, bukan kecantikan sebagai faktor, tidak ya. Tolong, kecantikan bukan faktor. Okey, itu yang pertama. Yang kedua tadi saya kata pakaian lah, pakaian.
Dia tadi kita dapat folder, pakaian, tahu. Yang ketiga, kena tahulah sedikit sebersikit pasal isu semasa, kemudian pasal syarikat yang you pergi temu duga, okey. Kemudian itu, dan yang seterusnya, datang awal. Tujuan dia saya kata tadi kan, datang awal supaya kita kalaulah orang yang di depan kita tu tak hadir, disebabkan memang dia tak nak hadir ke, dia dapat offer lain ke, dan the next one tu turn awak, jadi awak dah prepare. Jadi the next one tu bila nak masuk, itu dah sampai. Bila dalam sesi proses temu duga, you nak masuk, ketuk pintu, bagi salam, berdiri dulu. Jangan terus-terus pergi duduk. Tak. Bagi salam, Assalamualaikum. Ataupun kalau ada yang bukan Melayu, Assalamualaikum, good morning, selamat pagi. Lepas tu, okey, ada juga pandai yang cepat duduk. Kalau agak-agak dalam persekan tak, boleh saya duduk. Duduk. Duduk cantik, proper. Jangan begini, jangan tak manis. Itu sebenarnya body language yang kita boleh baca. Sebagai panel, saya boleh membaca cara kita duduk, cara kita cakap, ya. Okey. Lepas tu, yang akan dalam proses tu dia akan suruh perkenalkan diri lah. You kena tahu you nak ambil apa, kenapa nak ambil tu, kalau tak dapat apa nak buat, itu soalan-soalan yang akan ditanya. Okey. Sebab ingat saya beritahu dia adalah attitude. Dan yang saya nak ingatkan, jangan fake. Kita tahu siapa yang fake. Saya especially kalau yang orang-orang kita bila masuk je kita dah tahu dah. Lepas tu kita akan congkel lagi berdasarkan dia punya result. Okey, itu adalah sebahagian daripada tips. Banyak lagi tips sebenarnya, okey. Tapi apa yang saya nak share, pengalaman saya semasa buat temu duga tu, students lama fantastic. Sangat-sangat saya rasa macam wow. Kebanyakannya Amara student, Amara Sam, result memang tip-top. Kemudian ada juga yang bukan boarding school. Bayangkannya yang bukan boarding school, dalam tempoh 3 bulan result SPM dulu, kan result kan kita ada 3. Diorang involve dengan core curriculum yang beyond. Saya pun macam tak terfikir yang dapat. Mungkin mereka ada kupak yang keuangan, mungkin yang dapat pergi 3 bulan berada di Jepun, di Korea, di luar negara. Sebab apa? Ada yang involve dengan wushu lah, ada involve dengan macam-macam core curriculum. Maknanya mereka mempersiapkan diri mereka to go abroad. Jadi kalau tak dapat abroad, lokal diorang tak ada masalah. Jadi kebanyakan yang saya tengok mara student yang sangat soft, mereka dididik untuk memang fokus, mungkin saya tak salahkan, mungkin mereka difokus kepada result oriented, maknanya kau kena dapat 9 is above. Tapi yang non boarding school ni, wow, dalam mereka ada yang ambil tak tahu belas subjek. On top of that pula dia orang punya curriculum fantastic. Saya macam wow, bila dah ada ramai-ramai tu nak memilih tu, wah, kena perah otak. Kita debate. Kita ada 2 atau 3 orang panel, bayangkan. Debate berhari-hari untuk cari the best among the best. Okay, so saya rasa ini je kot. Nak lagi ke? Dalam perkara lain pula, tapi saya yakin yang ini berguna bukan sekarang ataupun mungkin sekarang untuk adik-adik, anak-anakku yang berada dekat luar sana, dan juga ibu bapa, sama ada usahawan ke tak usahawan ke, yang memang ada anak yang setiap ibu ayah, setiap parents mempunyai mempunyai satu expectation anak dapat belajar, lagi-lagilah kalau dapat tawaran keluar negara dan dapat pula tajawaan beasiswa penuh. Ada, tapi rezekilah masing-masing kan. Tapi apa yang saya kata, rata-rata apa yang ahli panel expected out of every single candidate yang masuk adalah yang saya bagi tahu tadi. Kita nak tengok attitude, kita nak tengok pandangan dia. Okay? Kita akan bagi
simulation. Okay, kalau you berada dekat, contoh, okay, kalau katalah you nak pergi, kita memang dah ada, kita macam company saya dulu, kita banyak hantar ke UK, ke New Zealand, ke Australia, ke US, kita ada top 10 university, kita hantar. Jadi bila kita tanya, okay, what are the preparation kalau you dah dapat nak pergi ke sana. Okay, so dekat situ kita nak tengok, sebab bila pergi ke luar negara, mereka punya mental must be very very strong. Sini dan di sini mesti synchronize. Kalau tidak, mereka collapse. Nanti saya akan cerita pula lagi pengalaman saya. Itu masa ini saya nak share pasal preparation untuk yang dapat beasiswa. Ini nanti saya nak share ceritalah, this is cerita pengalaman saya sebagai panel untuk yang belajar, yang dah bekerja tapi nak mendapatkan tajaan belajar di dalam atau di luar negara. Itu lagi interesting. Okay. Dan proses itu lebih kurang sama, tapi dia lagi deep, dia lagi precise, dia lagi fokus. Sebab orang ni orang dah bekerja, dia punya mindset, dia punya understanding, itu berbeza. Attitude tu memang mana-manalah pun attitude. Jadi saya akan share nanti. Setakat ini saja yang saya share. Saya harap apa yang saya kongsikan, ilmu atau tips yang saya share pagi ni sangat-sangat berguna, dan saya yakin dia berharga kepada parents, ibu ayah, usahawan dekat luar sana yang ada anak yang nak belajar, nak sambung belajar dan cuba mendapatkan tajaan. Okay? Sebab kelayakan asas itu dah ada. Okay? Terus mereka yang layak lah. Ya? Tapi saya juga akan share nanti satu topik di mana kalau tak dapat belajar, sebab apabila lepas je SPM, apa nak buat? Nanti nanti mungkin minggu depan saya akan share interesting topik, dan saya harap sharing saya pagi ni beri manfaat kepada mereka yang kat sana, kat luar sana, dan share lah, saya halalkan, sebab bila you all panjang-panjangkan, ini adalah ilmu yang boleh dimanfaatkan, dan kita sama-sama cari pahala untuk kita nak bawa nanti bila kita dijumpa dengan Allah. Okey? Dan itulah sebenarnya niat saya, sebab niat saya nak buat sharing, bantu, sebab saya tak dapat bantu daripada segi keuangan, tapi saya mampu bantu daripada segi pengalaman saya, bagi dan cuba. In fact, kalau ada siapa-siapa pun yang dekat luar sana yang ada anak yang nak pergi temuduga, katalah tak kisahlah nak pergi temuduga beasiswa ke, nak pergi temuduga bekerja ke, anytime boleh PM saya. Sebab benda-benda ni satu-satu yang saya sangat seronok. Saya nak bantu selagi boleh. Jadi boleh PM. Boleh PM saya, boleh tag saya, boleh masuk dalam page saya, boleh komen InsyaAllah tahu kan, dekat situ saya dah bagi tahu dah. Boleh WhatsApp saya, number phone saya ada, link saya punya page pun ada. Okay, so saya sudahi dengan Assalamualaikum, selamat pagi, bye, kita jumpa lagi InsyaAllah. Assalamualaikum.